panas. Hati-hati. Dan? Kejap. Ini tepi. Hanya ambil tisu. Ibu tolonglah. Alah, tak apa. Ini pun merah. Haruh. Dah ayam. Macam tu je lah. Then what you should do? Lap. Eh, dah lah tu. Buat pegang lagi tu. Buang kat mana? Sekejap. Ini ambil air. Air, lepas tu ni. Ni kan. Sikit, lepas tu. Boleh touch ke? Boleh sentuh tong sampah ke? Boleh sentuh ke tong sampah tu? Boleh. Kenapa?